BIM, Ibu Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang selamat sejahtera. Salam sedara pencana perundangan dan salam Malaysia Madani. Yang berusaha Encik Zainuddin di Cik Sapu, Penolong Kanan Hal Ehwan Beri, Puan Zamimah binti Ali, Penolong Kanan Tepaku, Ustaz Muhammad Hamzah bin Mokhtar, Kem Tuhani, guru-guru jawatan kuasa dan peserta perkhemahan perdana pasukan Badan Beruniform SMK Bandar Baru Batang Kayu bagi tahun 2020. Anak manis jangan diamkan. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Majlis dengan ini menjemput saudara Muhammad Atiki bin Abdul Jalil untuk memimpin bacaan doa. Kami juga bersyukur kerana Engkau mengizinkan kami menghadirkan diri dalam sidang kami sehingga kami dapat menyelesaikan program ini dengan gayanya. Allahumma ya Hakim ya Azim, sesungguhnya kami berhubung di sini bagi menyatakan kesungguhan komitmen yang berkisah kami dengan roh dan semangat untuk membangun, membina serta mendidik dan memertabatkan anak bangsa kami supaya berbudi dan berjasa kepada agama, bangsa dan negara.
di seru, berkati pertemuan kami, berkatilah jua usaha kami, ilhamkanlah dalam fikiran dan minda kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih kepada saudara Ahmad Al-Fiqi atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Tanpa menyenangkan masa, majlis dengan berokasinya menjemput Encik Zainuddin bin Cik Zah selaku penerokanan hari ulang murid untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan upacara untuk perkembangan Perdana Pasukan Tadaru Uniform SMK pada baru matang hari bagi tahun 2023. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera ya. Terima kasih kepada majlis pada petang ini dulu daripada peserta perkhidmatan. Okey, suka-suka sebab kita dalam satu objekti kita dalam perkhidmatan ini sebenarnya kita nak latih untuk pimpinan di kalangan awak. Satu dia dekat apa kita kata bakat-bakat kepimpinan yang ada dalam kalangan murid-murid. Baik, seperti mana awak sudah maklum lah, kami sekarang cuba buat majlis penutupan untuk perkhidmatan ini. Asalnya pengetua mewakilkan kepada kita punya TK Kong ya, iaitu Encik Dini Kong. Dan pada malam tadi ya, kita dapat panggilan tadi dia pada pukul 4:30 lima itu memaklumkan yang bapa dia telah meninggal dunia. Tahu kan? Saya tak tahu. Okey, untuk itu ya, mari sama-sama kita baca tahniah bagi murid besar ya, yang semua dulu untuk menceritakan kepada Allah bapa kepada gigi guru kita apa dia. Baik, yang usah Tuan Zat Imam Reti Ali gigi ketang Kepulangan Tuan Hamzah, Timbalan Kepulangan Guru Usma, semua guru dan guru terdika serta anak murid yang terlibat dalam sebagai peserta perkhidmatan. Alhamdulillah ya, syukur kita kehadiran Allah SWT dan dengan lipat kurnia dan izinnya maka kita dapat bersama-sama daripada semalam sehinggalah penutupan pada petang ini. Sebenarnya cikgu saya lama ya, kalau dalam bidang sport climbing sebenarnya cukup lama, cukup agak lama. Cikgu 18 tahun terlibat sebagai isu sport climbing macam mana buat tu. Okey, jadi dalam aktiviti sport climbing memang cikgu tak asing lagi. Sebab tu kadang-kadang nanti dengan guru dia kata cikgu dan dia ni tak boleh memuan. Memuan ni maksudnya cikgu masih lagi tak boleh melepaskan tugas-tugas sebagai co-curricular masih hampir tahu. Sebab semuanya bila kita dah lama, kita memang main lah dalam benda ini. Sebab tu kadang-kadang cikgu tak, walaupun cikgu dah posisi perlengkanan kalau boleh, kalau ada cikgu-cikgu nak merujuk bagaimana pelaksanaan aktiviti co-curricular, cikgu tak ok untuk berkongsi cikgu. Ok, dan cikgu last masa cikgu masuk sini tahun 2019. Okey, 2019 masa itu kita belum pandemik COVID. Okey, kita telah semasa itu cikgu masuk sebagai penolongan dan co-curricular. Okey, dan tujuan atau objektif utama cikgu masuk dengan sini adalah sebenarnya membangunkan co-curricular di Sembaka ni. Memang dah sedia hebat, kita dah hebatkan lagi. Dan apa projek yang kita buat yang pertama tu eh, kita bawa boleh-boleh tu ke pertemuan di Pulau Masuk. Ada tak yang masuk untuk sini? Tak ada. Kita dah habis ya. Okey, itu yang kita bawa. Kita bawa seramai 2 pas ke 1 pas. Okey.
untuk pergi ke Pulau Kampung untuk melaksanakan perkhidmatan pasukan pada diri Pok. Tapi khusus untuk pemimpin-pemimpin, maksudnya ketua-ketua sanjen ataupun awak punya ketua-ketua kumpulan. Okay? Sebelum tu, dalam pemilihan peserta untuk terpilih ke Pakur tu, kita telah melaksanakan perkhidmatan perdana macam ini dan melibatkan saksi tu ramai murid. Masa itu kita bergerak dengan PAS tu. Bahan yang tersadar tu dulu dia boleh bergerak. Okey, kita bawa peserta ke Balai Bomba Kuala Tumbuh Baru. Okey, dan di situ saya rasa aktiviti dia lebih tercapai lah. Walau bagaimanapun ya, cikgu catat tanya kepada semua murid peserta yang ada pada petang ini. Saya cukup bangga dengan awak. Kenapa? Walaupun perkhidmatan ini kita buat di sekolah, tapi awak masih lagi berminat untuk menyertai. Sebenarnya bukan tempat yang menjadi keutamaan, sebenarnya pengisian program itu yang jadi lagi utama. Ada tadi cikgu bercakap dengan 2-3 orang guru ya. Cikgu kata ini perkhidmatan pasukan pada diri kongsi, perkhidmatan akademik. Faham tu sahaja cikgu? Sebenarnya adalah masa bagaimana kalau kena masuk kelas, belajar macam macam biasa. Okay, tapi tak apa, tapi juga tak rugi pun. Kurang-kurangnya kita tak tinggal dalam. Okay, sebelum ini kita menganjurkan perkhidmatan ini bukan satu malam ya. Paling tidak kita memerlukan 3 hari 2 malam. Sebab apa? Penat kita nak set up, buat persiapan, punya lama, tiba-tiba berkhidmat tidur satu malam saja. Macam tak tercapai. Maksudnya tenang lelah kita tu tak berbaloi. Tapi walau bagaimanapun inilah ruang masa yang ada untuk kita melaksanakan. Sepatutnya memang kekangan masa tu memang tak mengizinkan kita untuk melaksanakan perkhidmatan ini. Sebab last kita perkhidmatan adalah 2019. 2020 tak ada, 2021 tak ada, 2022 tak ada. Dan inilah awaklah peserta yang pertama yang kita mengadakan perkhidmatan selepas kita pandemik COVID-19. Jadi pada murid tingkatan 5, berapa orang tingkatan 5? Katakan. Okey. Awak patut bersyukur. Kurang-kurangnya awak rasa pengalaman mengikuti perkhidmatan di peringkat sekolah. Okey. Sebab bukan senang. Sebab tak semua di kalangan murid ni akan terpilih untuk mewakili sekolah untuk perkhidmatan di peringkat daerah, negeri, kemasaan dan sebagainya lagi. Okey. Ini pengalaman awak lah. Okay, cikgu memang dah biasa. Okay, cikgu dah pernah pergi perkhidmatan kemasaan di Negeri Sembilan, di Johor, di Kedah. Maksudnya cikgu adalah guru penasihat bagi kadet tentera. Okay, salah satu-satunya sekolah yang ada kadet tentera di Selangor adalah di SMK Dato' Adi Kamarudin. Okay, dia sangat asap. Maksudnya semua peserta perkhidmatan betul-betul duduk di dalam hutan. Okay, menembak dengan senjata yang betul, M16. Dan boleh-boleh ini akan dicucuk. Datangnya dicucuk macam cucuk lembu je. Datang macam tu. Sebab apa? Tak nak murid tu demam ataupun tak sakit. Okey? Tapi di kalangan awak ya, nanti cikgu difahamkan ada 3 murid. Okey, dah maksudnya dah dari diri lah. Terpaksa keluar daripada perkhidmatan ni atas sebab kesihatan. Okey, sebenarnya ya, camp ini sebenarnya nak melatih apa sebenarnya? Pertama yang terkenapa dia akan melatih awak dari segi apa? Kepimpinan. Tengok siapa murid yang boleh memimpin. Sebab tu cikgu lebih suka setiap ketua kumpulan tu, setiap aktiviti akan dibuka supaya semua rasa sebagai pemimpin ataupun ketua pasukan. Okey, awak kena beranikan diri. Nak jadi pemimpin ni kena berani. Jangan malu-malu tunjukkan diri. Yang kedua yang cikgu nampak sepanjang PPP awak semalam hingga hari ini, juga dapat kerjasama. Kerjasama antara pasukan itu sangat penting untuk mencapai ataupun melaksanakan satu-satu tugasan. Okey, dan cikgu berbangga dengan beberapa orang murid bukan Melayu yang turut bersama-sama dalam perkhidmatan ini. Tepuk tangan untuk mereka. Cikgu tengok ada satu bulan dalam 10-20 orang, 18 orang ni tiba-tiba ada seorang pelajar India. Dia macam mati kutu dia seorang.
Okey. Maksudnya itu keterlibatan awak sebagai ahli pasukan untuk kebersamaan dengan murid-murid bukan Melayu. Ada tanya yang sebenarnya tak? Dua yang terkemaan ni? Tak ada? Tak ada langsung? Orang dia, sekarang kita tengok contoh dia galakkan. Kalau dia dapat pas, kita akan bagi hadiah kepada murid bukan Melayu. Bagi apa saja aktiviti yang kita buat sebab kita nak galakkan. Sebab tujuan utama perkhidmatan ini dulu dipanggil perkhidmatan RIMO. Mungkin RIMO ini adalah rancangan integrasi murid pelbagai kaum. Jadi dia nak ada pelibatan pelbagai kaum dekat sini. Tapi ini tak ramai, ada beberapa 120 murid India. Murid asli ada? Ya, okay, bagus, murid asli boleh melibatkan diri macam ini. Jadi kita jangan pandang ataupun jangan duduk dalam kelompok kita saja. Cina-Cina, Melayu-Melayu, India-India ataupun semangat kelas tu yang terlalu kita tinggi. Kita program macam ni, okay, kita boleh bercampur, kita boleh kenal dengan semua murid-murid selama ni. Kita hai-hai-hai dan tengok muka jadi kenal kan. Kita tak tahu pun nama dia. Kurang-kurangnya bila ada aktiviti macam ni, kita kenal dia dengan lebih rapat lagi. Okey, itu bukan terkenal ya, bukan ada kesempatan untuk bercinta dan sebagainya lagi. Okey, kita hanya ambil benda-benda yang baik. Dan level itu juga ya, cuba tengok aktiviti kerohanian di bawah pimpinan Ustaz Amzal. Memang kita titik berangkat, alhamdulillah. Cuba tengok okey yang membuatkan mulai malam tadi dan waktu solat. Maksudnya semua boleh solat dan terisi dengan aktiviti keagamaan. Okey, itu yang kita nak lah. Sebab itu kita susun program ni macam ini. Okey. Selain begitu juga ya, cikgu harap ilmu ataupun pengalaman yang awak ambil daripada perkhidmatan sepanjang 2 hari ini, awak akan manfaatkan untuk lebih kita kata berusaha ke arah kejayaan diri awak sendiri. Faham ya? Jangan anggap perkhidmatan ini sekadar perkhidmatan semata-mata, tetapi keisian dia lebih penting. Okey, depannya awak bersurai. Maksudnya tingkatan petang akan tunggu sampai petang. Yang pagi ni akan rumah akan bersurai. Baliklah ke rumah masing-masing dan akan melencong ke tempat yang lain. Okey ya. Sebenarnya cikgu disediakan tag untuk kelas metode ini. Cikgu akan baca sedikit. Nanti kecil hati orang yang buat tag ni. Okey. Bagi belajar sikit ya. Okey, para peserta dan hadirin sekalian, saya rasa amat gembira kerana program ini berjalan dengan lancar tanpa banyak masalah serta terhindar daripada perkara-perkara yang tidak diingin. Saya percaya kejayaan ini dicapai berkat kerjasama semua pihak sehingga dalam memastikan perkhidmatan ini berjalan dengan lancar dan sempurna. InsyaAllah segala bakti telah dicurah untuk sama-sama melahirkan generasi di sebelah ini akan mendapat kejayaan yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sebelum mengakhiri ucapan ini ya, cikgu juga yang ambil kesempatan mengucapkan syabas kepada pengurusan kurikulum SMK Bandar Baru Batang Kali dan semua guru yang betul-betul pun menjaga di waktu awak tidur nyenyak, cikgu awak sebenarnya dia berjaga untuk menjaga keselamatan awak supaya tidak berlaku perkara-perkara yang tak diingini. Okey, ada yang tak tidur malam tadi? Biasa normal. Perkhidmatan mana-mana pun normal. Malam pertama memang takkan tidur. Tapi malam kedua sepatutnya ya, bila ada perkhidmatan semuanya ada lebih. Sebab apa? Tak apa? Kena sebabkan tutur ya. Tutur yang hard. Yang ini tak apa. Okey, ini sebenarnya melihat kita punya ketahanan diri masing-masing. Okey. Cukup rasa itu saja. Dengan lapan bismillahirrahmanirrahim. Saya Siapa hadirin sekalian, tibalah saat yang dinanti-nantikan
iaitu acara penyampaian hadiah. Majlis sekali lagi menjemput Encik Zainuddin bin Cik Sof diiringi oleh Puan Zamimah binti Lali untuk menyampaikan hadiah kepada para pemenang. Mohon setiap ketua bersedia. Thank you.
sikit tu. Susah tak? Satu, dua, tiga. Freestyle. Satu, dua, tiga. Seterusnya, KRS pagi dan petang. Berapa isi? Okey, satu, dua, tiga. Freestyle. Okey, satu, dua, tiga. Okey, alright. Dan selalu hati seterusnya pengakap petang. Satu, dua, okay, lagi sekali. Satu, dua, okay. Seterusnya, bagi kategori induk video terbaik. Bagi kategori peserta lelaki terbaik dimenangi oleh Muhammad Afif Nazhan bin Azwan. Bagi kategori peserta perempuan terbaik dimenangi oleh Nurul Atikah Damia binti Baharudin dari Satu Kampung Kedah. Bagi kategori peserta perempuan Pada baru-baru kali pada tahun 2023. Sekian, terima kasih.